Kisah nak kau bayi? Oh, kah nak kau dah tu tu ni. Bayi tak kah? Kah nak kau ni? Kau dah bayi? Bila saya ni? Patag na gyud. Oh ba. No problem. Ha, tangason ba di ay? Abi na kung muna to. Tiko kayak motor motor ni sam. Kerti lagi ni. Nih exercise putar pelan lagi sa. Oh. Wow.